Polis Diraja Malaysia PDRM bersedia menambah anggota untuk penugasan di sempadan negara sebaik ia dibuka pada 1 April ini susulan fasa peralihan ke endemik. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNKA Bukit Aman, Datuk Hazani Ghazali berkata perkara itu akan dibincang dengan lebih lanjut termasuk dari segi jumlah penambahan dan kawasan penugasan. Tambah beliau, PDRM juga akan menempatkan unit berkuda pasukan simpanan persekutuan FRU di sepanjang sempadan Kelantan Thailand bagi meningkatkan lagi kawalan serta pemantauan dalam menangani kes penyeludupan yang sering berlaku di kawasan berkenaan. Dah ready untuk, bukan kata ready, memang itu kerja kita pun, kerja kami pun. Okay, especially PJA, that's why. Saya gerakkan unit kuda pasukan simpanan persekutuan ke mana? Ke sempadan Kedah Perlis, dan juga saya gerakkan bulan depan ini akan bermula di sempadan Kelantan dengan negara jiran. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Ipoh.